ikhtiar holistik dan dasar pentadbiran yang berteraskan kasih sayang. Ia bertunjangkan sikap saling menghormati, meraihkan kepelbagaian dan pendapat. 5 jari dengan jalur merah putih merupakan simbol rukun negara. Bulan sabit melambangkan Islam sebagai agama persekutuan. Bintang berbucu 14 menandakan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Bulatan biru menzahirkan kebulatan muafakat dan perpaduan rakyat. Warna biru bermaksud kesatuan nasional, keterangkuman dan persaudaraan. Kuning, nilai tradisi, kebudayaan dan kearifan tempatan. Merah, keberanian, jati diri dan keazaman. Putih, keluhuran budi, kesucian hati dan hasrat murni. Golongan berpendapatan tinggi atau T20 tidak akan lagi menerima sebarang subsidi. Tidak akan ada lagi tambahan ataupun subsidi daripada kerajaan. Kemungkinan berlakunya fenomena cuaca seperti gelombang haba yang berlarutan sehingga kini. Harga gula tidak dinaikkan dan bekalan asas itu mencukupi di pasaran. Gula untuk rakyat itu akan kita kekalkan. Penyelewengan dana negara bernilai lebih 2.3 bilion ringgit. Dia tak pernah nak kacau anak kita pun, Zee. Dia sanggup buat apa saja asalkan dendam yang terbalas. Igawan ngeri yang menghantui diri. You terlibat nak sembunyi ayah ni? Aku betul-betul tak sengaja. Sampai bila nak biarkan isteri awak tu ganggu hidup saya? Kejahatannya terbongkar. Nak kau bahagia je, Lia. Saya tak boleh hidup tanpa awak dengan ia. Dapatkah kebahagiaan dikecapi? Saksikan Isteri Hala, Isnin hingga Jumaat di Astro dan Astro Go. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nina Rozman dalam Niaga Awani. Jam ini seperti biasa kami akan bawakan perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa bersama pakar dan penganalisis untuk bantu kita memahami setiap aspek dari segi ekonomi iaitu pasaran, iaitu kewangan dan juga perniagaan. Sudah tentu kita akan mulakan dengan laporan pertama mengenai prasekolah. Di mana jumlah pendaftaran masuk ke pendidikan prasekolah di negara ini menunjukkan peningkatan sebanyak 84% pada 2020. Jauh lebih baik dari tahun 2019 iaitu sebanyak 67%. Situasi itu juga menjadikan sasaran KPM mencapai 91%. Pendaftaran menjelang separuh pertama 2023 lebih positif. Sementara itu, pakar kanan pendidikan kumpulan Bank Dunia, Ajay Ringkinen berpendapat wujud beberapa dasar yang perlu dikaji semula bagi memantapkan pendidikan prasekolah. Ujarnya, pelan tindakan pendidikan adalah kertas dasar mampu menjadi contoh bagi melaksanakan perubahan terhadap sektor pendidikan. Ia juga wajar dijadikan rujukan pihak berkepentingan termasuk soal kos dan akses kepada pendidikan. Selain itu, kerajaan juga perlu terus melahirkan tenaga pengajar yang berkualiti selari dengan kualiti pendidikan prasekolah. Astro ini bukan hanya mendapatkan suara hati para ibu bapa dan guru pendidikan awal tetapi juga mengupas isu prasekolah di Malaysia ini bermula Jumaat hingga Ahad bersama pakar. Pendidikan prasekolah bagi kanak-kanak berusia 5 dan 6 tahun di negara ini dilihat sebagai satu keperluan. Ia cukup untuk agar kanak-kanak mampu adaptasi pada sekitaran sebelum langkah ke alam persekolahan di peringkat rendah. Tinjauan di Johor Baharu mendapati kepentingan itu bukan sahaja untuk mereka mengenal huruf, angka dan bentuk, tetapi pendidikan prasekolah dilihat permulaan kepada pergaulan sesama rakan selain interaksi dengan guru. Okey, pada pendapat saya, prasekolah ni ada banyak kebaikan dia lah. Satunya untuk bagi pengalaman pembelajaran bagi kanak-kanak yang akan memasuki ke darjah 1. Okey. Ia juga dapat mendisiplinkan mendisiplinkan kanak-kanak lebih baik apabila masuk sekolah ke darjah 1 kelak. Dan bagusnya ada prasekolah ni sebab macam-macam pelajaran asas
untuk diorang ketahui dan memudahkan diorang apabila diorang masuk ke darjah 1. Dan bagusnya ada prasekolah ni, dia ada bilik permainan, ada pelbagai aktiviti yang akan membuatkan kanak-kanak ni suka ke sekolah pada masa akan datang ni. Jadi setuju sangat. Saya sangat setuju kerajaan Kementerian Pelajaran ni adakan prasekolah di masa akan datang ni dan masa bila-bila pun lah. Pada pendapat saya untuk prasekolah ni actually dia penting. Tak kisahlah either dia private ataupun the government. Itu mengikut kemampuan ibu bapa itu sendiri. Tapi dengan pada saya, daripada kita masuk private, lebih baik kita pergi ke government pasal government ni lebih mandat dia punya pembelajaran dia. Lepas tu kalau private ni sebenarnya okey tapi limited untuk a few kids. Maknanya macam satu kelas mungkin ada 5 orang, 6 orang. Tapi kalau government dia 25 orang ke ataupun less than 25. So budak-budak boleh bergaul dengan semua kaum. Jadi dia tak macam dalam kelompok 5 orang tu je yang dia boleh join. Budak-budak ni bila dah masuk prasekolah dia lebih senang nak membelajar dalam pembelajaran tu nanti. In future kalau dia nak kenal huruf ke, dalam mengenal macam mana cara nak membaca ke, macam mana cara nak mengira, dari prasekolah tu dia dah belajar. So bila dia masuk standard 1 untuk memudahkan murid tu sendiri. Mahal ke murah itu mengikut kepada kemampuan parents tu sendiri. Sekiranya parents tu mampu dan boleh membuat pergi ke belajar ke private, so dia boleh pergi ke private. Tapi pada saya lebih baik kita pergi ke government. Penting untuk prasekolah sebab anak-anak dia dapat asas kenal pada kawan-kawan dia. Lepas tu guru apabila dia naik darjah 1 dia dah mula kenal pada kawan-kawan baru dia. Pada saya itu memang patut, memang dan benda ni memudahkan ibu bapa pasal dia punya dia kenal huruf kan. Lagi satu dia punya kos untuk hantar pra ni tak berapa mahal kan. Jadi saya rasa ibu bapa yang pendapatan rendah mampu untuk hantar anak-anak ke prasekolah. Okey, penting untuk budak-budak, perkembangan budak-budak, pergaulan, untuk senang nanti kalau dia orang naik darjah 1, so dia orang boleh cepat belajarlah, dah tahu basic untuk persekolahan. Memudahkan juga, senang untuk cikgu mengajar pun senang, budak-budak dah mengenal huruf apa semualah. Rata-rata ibu bapa yang ditemui setuju pentingnya peranan prasekolah ini. Namun isu kajian World Bank juga menunjukkan kualiti guru peringkat ini tidak memenuhi kriteria sepatutnya. Jadi kami tanyakan kepada anda, apa pilihan untuk pendidikan prasekolah anak anda? 3 jawapan disediakan. Pertama, tadika swasta, tadika kerajaan atau tidak hantar. Anda boleh imbas kod QR di kaca TV atau layari undi.astro.com. Kami akan kumpulkan undian anda dan rangkumkan bersama laporan lain berkaitan isu prasekolah di Malaysia. Seterusnya kami akan bincangkan bersama pakar untuk melihat kenal pasti apakah cabaran pendidikan prasekolah di Malaysia. Sudah tentu kita akan mempersilakan tetamu yang sudah bersedia dalam talian merupakan Profesor Datin Dr. Mariani Makno, Presiden Majlis Pengasuhan dan Pendidikan Awal Kanak-Kanak Malaysia. Saya nak ucapkan terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada pagi ini. Apa khabar Prof? Baik, sihat, alhamdulillah. Prof, kalau kita nak bercakap mengenai pendidikan awal, kalau kita cakap dalam tempoh 66 tahun adalah tempoh yang lama sebenarnya. Tapi kalau kita nak cakap isu pasal pra-pendidikan ni, kenapa masih menjadi isu sehingga kini? Apa silapnya? Where went wrong, Prof? Bagaimana? Okey, sebagai seorang tenaga akademik yang telah berkecimpung dalam bidang ini hampir 30 tahun, saya nampak ada perubahan-perubahan yang menuju ke arah yang lebih positif ya. Cuma sekarang ini bila kita sebut tentang kualiti, definisi kualiti ini agak subjektif kerana
pelbagai definisi akan diberikan. Jadi apabila kajian-kajian dilakukan, ia tertakluk kepada apa sebenarnya objektif kajian tersebut dan juga jenis persempelan yang diambil. Ya. Jadi kalau ditanyakan oleh Nina tadi, where went wrong? Kalau saya nak sebut, sebenarnya bukan kita perlu lihat kepada apa constraint yang ada, ya, apa constraint yang ada yang kita katakan menyebabkan kita kata kualiti guru ini dipertikaikan. Ya. Kalau kita lihat Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 dalam inisiatif 59, ya, pendidikan iaitu pendidikan kualiti guru. Kita telah tetapkan bahawa sehingga 2025 kita mengharapkan 100% guru pra sepatutnya mempunyai kelayakan minima iaitu diploma. Mereka perlu ada kelayakan tersebut dan sehingga kini terdapat 88%. Jadi maksudnya di sini mereka telah diberikan kemahiran, mereka telah diberikan latihan untuk memastikan bahawa mereka dapat membimbing anak-anak didik di peringkat prasekolah yang berusia 5 dan 6 tahun itu untuk menggarap apa sahaja perkembangan-perkembangan yang perlu diambil seperti yang disebut oleh beberapa ibu bapa tadi. Memang penting kerana kesimpulannya ialah penting untuk perkembangan holistik kanak-kanak. Ya. Dan dalam mencapai perkembangan holistik kanak-kanak ini, pelbagai aktiviti sebenarnya guru telah adakan. Jadi di sini kalau kita nak lihat where went wrong, itu kita lihat where is the constraint or where are the constraint. Jadi kita lihat di sini kualiti guru itu. Kualiti guru itu amat penting. Dan kita perlu ingat juga bila kita dapatan tersebut juga kita perlu lihat. Kerana kita lihat di sini prasekolah sebenarnya tadika pelbagai jenis, ya, seperti yang disebut oleh salah seorang ibu tadi, ada tadika swasta, ada tadika kerajaan dan di bawah tadika kerajaan kita ada tadika daripada Kementerian Pendidikan sendiri, daripada Kemas, daripada Japanin, daripada swasta itu sendiri. Malah di IPGM, yang Institut Perguruan Malaysia sendiri pun mereka ada prasekolah mereka sendiri. Jadi kalau kita lihat di sini ratusan buah prasekolah, premis prasekolah wujud di Malaysia. Begitu juga dengan kualiti guru. Jadi setelah kita pastikan bahawa guru pendidikan prasekolah wajib sekurang-kurangnya mempunyai kelayakan paling minima ialah diploma. Dan kalau kita lihat hari ini 88% telah capai kelayakan tersebut. Dan saya pasti bahawa ini boleh membantu apa yang kita perlu lakukan untuk meningkatkan kualiti guru. Selain daripada itu, bukan sahaja guru kita nak lihat, ya, kita perlu lihat juga kepada infrastruktur. Guru mainkan peranan yang penting, tetapi jika sekiranya infrastruktur tidak mencukupi, itu juga boleh menjejaskan kualiti guru tersebut. Begitu juga dengan infrastruktur, iaitu elemen-elemen kurikulum yang ada yang telah ditetapkan oleh pihak MQA. Sebab itu kita ada standard program untuk pendidikan awal kanak-kanak dan dalam masa yang sama saya juga adalah pengerusinya. Jadi kita pastikan bahawa kurikulum ataupun silibus yang perlu ditetapkan untuk mendidik anak-anak itu sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh ibu bapa. Bukan sahaja setakat 3M iaitu membaca, menulis dan mengira, ya, tetapi juga menakul iaitu memberi sebab, memberi musabab kenapa satu-satu perkara itu berlaku. Kita dah masuk era digital. Kita dah masuk dalam era kemajuan yang dikatakan. Jadi pemikiran kanak-kanak itu Prof? Ya. Silakan Prof. Tadi kehilangan Prof dalam talian tadi. Mana jawapan Prof? Sebenarnya saya masih bercakap lagi, ya, tadi. Tak apa, saya boleh ulang semula. Jadi kalau kita lihat di sini, kekangan guru itu di mana kekangannya? Pada saya kita dah ada kualiti guru tersebut. Kualiti guru itu telah ada kerana kita telah meminimalkan sekurang-kurangnya mempunyai diploma PAKK dan perlu dicapai 100% dalam tahun 2025. Setakat hari ini, 2023, kita telah mencapai 88% guru mempunyai kelayakan dalam diploma pendidikan awal kanak-kanak. Dan silibus dalam pendidikan awal kanak-kanak telah dikaji untuk diperbaiki dalam memastikan guru dapat mengajar dengan baik, dengan berkualiti sesuai dengan infrastruktur. Jadi perlu ada infrastruktur yang mantap,
perlu ada infrastruktur yang sesuai. Jika ada kedua-duanya, saya pasti kualiti guru itu seharusnya dapat meningkat. Dan tadi saya ada sebut pengalaman saya dalam bidang ini hampir mencecah 30 tahun. Lama lagi. Jadi saya nampak arus perkembangan kualiti guru-guru itu, dan saya nampak juga proses kemenjadian murid itu boleh direalitikan sesuai dengan apa yang ada dalam PPPM 2013 dan 2025. Jadi saya rasa banyak yang telah saya bincang tadi. Kalau saya putus, saya mohon maaf lah, Dina, ya. Silakan, tak apa. Prof, kalau kita nak lihat berbakikan 3 tahun, kita nak tengok kepada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025 yang boleh kita lakukan penambahbaikan untuk kita selaraskan dengan pembangunan dan situasi ekonomi semasa yang boleh kita teliti ataupun kita pertimbangkan, ataupun mungkin Prof boleh kongsikan antara penyelesaian jangka panjang, jangka pendek selain yang dikatakan oleh Prof untuk memastikan silibus kurikulum yang selaras dengan industri. Keduanya, memastikan kualiti guru itu berada di tahap yang cemerlang, dengan termasuk juga dengan infrastruktur itu adalah baik. Mungkin Prof boleh kongsikan antara perkara yang boleh dilaksanakan, solusi jangka panjang, jangka pendek yang boleh kita kenal pasti, termasuk juga dengan penambahbaikan terhadap Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013, 2002 hingga 2025 yang boleh dilaksanakan oleh pihak berwajib berkepentingan agar kita dapat pastikan kanak-kanak ini memperoleh pendidikan awal yang amat berkualiti. Bagaimana pandangan Prof terhadap perkara ini? Okey, kalau kita lihat apa yang kita selalu sebut-sebut, iaitu every child has the right to learn. Proses pembelajaran mereka sangat penting, ya. Dan kalau kita lihat di sini, sasaran untuk kanak-kanak prasekolah kita yang berumur 4 tahun adalah 77% bersekolah. Dan setakat ini kita telah dapat capai 68%. Manakala yang berumur 6 tahun capaiannya, sasarannya ialah 91% seperti yang Nina sebut tadi. Dan kita telah dapat mencapai 81% dan lebih, ya. Jadi kalau kita lihat di sini, memang telah ramai kanak-kanak yang dihantar ke prasekolah. Tetapi mereka yang kita katakan tidak dapat menghantar anak-anak itu kerana bilangan prasekolah di sekolah-sekolah telah penuh kerana begitu padatnya penduduk di kawasan bandar dan jumlah kelahiran juga tinggi. Jadi maka dengan itu antara jangka pendeknya mungkin boleh difikirkan bersama dan terus kepada kesinambungan jangka masa panjangnya ialah kalau kita lihat di sini ialah perlunya penambahan atau perlunya perluasan prasekolah, iaitu penambahan akses kepada pendidikan prasekolah baik di bandar maupun di luar bandar. Tapi kalau kita lihat di luar bandar masih mencukupi dan berfungsi dengan baik. Kalau di bandar kekangan kita ialah kurangnya bilangan prasekolah untuk padat atau untuk dipadankan dengan bilangan kanak-kanak yang lahir pada 2016 dan juga 2017. Dan seperkara lagi mungkin antara inisiatif lain yang boleh diambil ialah perluasan mungkin boleh dilakukan di sekolah menengah. Ya, mungkin kalau ada guru-guru sekolah menengah yang mendengar mungkin agak boleh ke? Jadi ini adalah salah satu cadangan. Ini adalah untuk kebaikan bersama untuk generasi masa akan datang supaya mereka dapat mempunyai segala ilmu kemahiran sesuai dengan zaman peredaran masa kini ini kerana kanak-kanak sekarang lebih bijak. Kalau dulu kita tidak ada teknologi, sekarang kita dah ada teknologi. Malah kanak-kanak 5 dan 6 tahun begitu cekap menggunakan gadget ataupun perantian pintar itu, ya. Jadi ini menunjukkan bahawa mereka telah dididik, mereka telah mempelajari secara langsung dan tidak langsung, bukan sahaja daripada guru tetapi juga daripada ekosistem sendiri. Jadi di sini perlu mungkin saya boleh ulangkan ialah dilakukan perluasan prasekolah itu bukan sahaja di sekolah rendah, malah juga di sekolah menengah. Dan untuk guru pula kualiti perlu ditingkatkan di mana mungkin pendidikan swasta perlu melihat kembali keperluan minima kelayakan bagi guru pendidikan yang akan mengajar di tadika swasta. Kerana ada tadika swasta yang tidak menetapkan pendidikan minimum
diploma itu, ya. Kerana disebabkan oleh perkongsian yang banyak mengenai perkara ini. Prof, saya nak ucapkan terima kasih kepada Prof Datin Dr. Mariani Makno, Presiden Majlis Pengasuhan dan Pendidikan Awal Kanak-Kanak Malaysia, kerana bantu kami faham dan kenal pasti antara cabaran prasekolah di Malaysia ketika ini dan bagaimana untuk kita bergerak ke hadapan melaksanakan iaitu solusi jangka panjang dan jangka sehinggalah daripada jangka pendek sehinggalah jangka panjang untuk kita pastikan kanak-kanak di Malaysia dapat memperoleh pendidikan berawal yang berkualiti. So, tentu saya semuanya akan kami rangkumkan dalam astro.awani.com dan semua platform digital Astro Awani, dan kami akan berhenti rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Ini perkembangan yang baru kami terima. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro Awani menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Dia tak pernah nak kacau anak kita pun, Zee. Dia sanggup buat apa saja asalkan dendam ini terbalas. Igawan ngeri yang menghantui diri. You terlibat nak sembunyi ayah ni? Aku betul-betul tak sengaja. Sampai bila nak biarkan isteri awak tu ganggu hidup saya? Kejahatannya terbongkar. Nak kau bahagia di sini. Saya tak boleh hidup tanpa awak dengan ia. Dapatkah kebahagiaan dikecapi? Saksikan Isteri Hala, Isnin hingga Jumaat di Astro Ria dan Astro Go. Bertemu kembali dalam Niaga Awani, saya akan teruskan mengenai perbincangan kali ini bersama pakar dan penganalisis kita untuk kita lihat bagaimanakah prestasi, iaitu kita boleh cakap musim yang baru saja lepas, musim syarikat tersenarai di Bursa di Malaysia telah menerbitkan pendapatan mereka untuk suku pertama. Sudah tentu kita nak lihat bagaimanakah impak ataupun kesan prestasi ini terhadap pasaran, dan kita akan bawa tetamu kita yang sudah bersedia dalam talian, Imran Yassin Mak Yusof, Ketua MIDF Research. Saya nak ucapkan terima kasih seperti yang saya cakapkan tadi, Imran, awal-awal, di mana kita baru saja lepas musim syarikat tersenarai di Bursa, mereka sudah terbitkan pendapatan mereka untuk suku pertama tahun ini. Jadi untuk pihak MIDF Research sendiri, apakah pandangan ataupun reaksi awal terhadap prestasi mereka? Assalamualaikum, selamat pagi. Pada suku pertama, kita lihat 30 syarikat konstituen indeks Perkasa, ini 30 syarikat terbesar di pasaran saham Malaysia, melaporkan pendapatan secara keseluruhan yang merosot sebanyak 34.7 berbanding suku keempat, tetapi 3% lebih tinggi daripada suku pertama tahun lepas. Ini disebabkan pendapatan luar biasa atau one-off daripada syarikat Axiata. Jadi apa yang perlu kita lihat untuk pembandingan, kita perlu normalisasikan pendapatan ini, dan untuk syarikat yang lain. Jadi dari situ kita lihat pendapatan syarikat FBM-KLCI secara keseluruhan meningkat 2.3 suku ke suku, tetapi merosot 4.8% tahun ke tahun. Ini mungkin kerana suku tahun pertama tahun lepas kita lihat ekonomi baru saja dibuka dan aktiviti ekonomi mula rancak. Sekarang terdapat sedikit kesukaran dari segi ekonomi daripada tekanan inflasi. Kalau kita banding unjuran pendapatan syarikat liputan MIDF Research, kita meliput sebanyak 100 syarikat, pendapatan yang lebih daripada jangkaan kami cuma 10% saja. Tetapi sebanyak 36% syarikat melaporkan pendapatan bawah jangkaan kami. Oleh itu rumusannya kita boleh katakan pendapatan syarikat masih lagi teguh, tetapi terdapat kelemahan-kelemahan kepada beberapa sektor. Ini menggambarkan mungkin ekonomi mungkin menunjukkan ia mula menyederhana atau mula ke arah paras normal.
Baik, sudah tentu kita mendapatkan antara angka yang terbaru lihat ini. Adakah terdapat perubahan unjuran MIDF Research terhadap pendapatan syarikat tersenarai selepas lihat kepada prestasi suku pertama ini? Mungkin kita boleh cakapkan seperti yang Imran cakap tadi, iaitu prestasi suku ke suku tidak baik tapi tertahunan lebih baik. Mungkin Imran boleh bantu kami faham lebih lanjut? Daripada pendapatan syarikat yang dilaporkan, kami telah membuat sedikit perubahan unjuran kami. Kami telah memotong unjuran syarikat konstituen indeks FBM-KLCI sebanyak 4.6 bilion ringgit kepada 64.7 bilion ringgit. Ini secara keseluruhan untuk tahun ini. Ini disumbang oleh pemotongan pendapatan syarikat industrial produk sebanyak 2.1 bilion ringgit. Bagi liputan 100 saham MIDF pula termasuk konstituen FBM KLCI, kami telah memotong sebanyak 4.1 bilion ringgit kepada 82.5 bilion ringgit. Jadi apa yang ketara di sini adalah kami memotong unjuran syarikat FBM KLCI lebih daripada keseluruhan syarikat liputan kami. Jadi ini bermaksud kami menaikkan unjuran untuk syarikat saiz sederhana atau apa yang kita panggilkan mid cap company lah. Jadi bermakna apa yang kami katakan tadi, syarikat-syarikat tersenarai masih menunjukkan pendapatan yang teguh. Jadi yang apa yang kita lihat adalah kelemahan pada beberapa sektor seperti sektor construction, pembuatan. Ada sedikit kelemahan mungkin daripada segi pendapatan mereka lambat untuk direkogniskan. Jadi mungkin ini akan datang kepada suku-suku yang akan datang ini. Okay, that's a reaction MIDF. Jadi mungkin apa kesan dia prestasi ini kepada pasaran saham terutamanya? Jadi kita dah lihat prestasi kepada pasar saham secara keseluruhan, kerana kita lihat prestasi yang berbeza daripada syarikat yang besar, big cap company ini, iaitu syarikat konstituen FBM KLCI dan syarikat yang apa yang kita katakan mid and small cap, syarikat yang sederhana dan kecil yang tersenarai di FBM 70. Jadi kita lihat divergen atau prestasi yang berlainan. Untuk segi konteks, FBM KLCI setakat tahun ini turun sebanyak 7.2%, tetapi FBM 70 naik 4.9%. Jadi di sini kita lihat ada jurang sebanyak 12% lah. Mungkin ini disebabkan faktor luaran juga, selain daripada faktor pendapatan syarikat. Kita cakap bagaimana pendapatan syarikat FBM KLCI ada sedikit lemah berbanding dengan mid cap, tetapi faktor luaran juga memberi kesan daripada segi sentimen. Jadi prestasi FBM KLCI setakat ini banyak disumbang oleh saham kewangan, dan kita tahu sektor kewangan ni terjejas daripada segi isu perbankan di Amerika Syarikat dan Eropah, isu seperti Silicon Valley Bank dan Credit Suisse. Namun kita percaya faktor-faktor luaran ini adalah jangka pendek lah. Dari situ sebab tu kita hanya memotong tidak begitu banyak. Kami menjangkakan sentimen ini akan mula pulih dengan pemberhentian kenaikan kadar pinjaman di US. Tapi kalau saya nak tambah, ceiling hard hutang di Amerika belum settle lagi, dan seperti yang Imran cakap tadi, faktor luaran ini dikatakan dijangka akan berlangsung selama jangka pendek. Tetapi kalau kes isu ataupun kita cakap masalah hutang di Amerika Syarikat ni belum selesai lagi tahun ni, macam mana Imran? Dia ada dua senario. Satu, kami menjangkakan kes ini akan diselesaikan secepat mungkin, kerana agak sukar untuk kita lihat Kerajaan Amerika Syarikat default kepada hutang mereka kan. Tetapi kita lihat senario apa yang kita punya black swan lah, senario yang dia punya probability dia mungkin amat kecil, tetapi mungkin boleh berlaku. Jadi jika mereka tidak dapat menyelesaikan masalah siling hutang ini, jadi Kerajaan Amerika Syarikat akan default kepada pinjaman mereka, dan ini akan membuatkan pergolakan daripada segi sektor kewangan, financial sector, dan juga daripada
pasaran capital markets lah, bukan saja pasaran saham tetapi juga pasaran bond dan sebagainya, currency dan sebagainya. So akan ada panik dan kita akan lihat sentimen akan menjadi lemah, bukan saja lemah, akan menjadi panik lah, dan ini akan membuatkan capital markets bergolak untuk sehingga mereka dapat menyelesaikan masalah ini. Itu adalah antara kesan yang dikongsikan oleh Imran sendiri mengenai impak ataupun kesan daripada prestasi pendapatan syarikat yang diterbitkan pada baru-baru ini telah memberi impak ataupun kita boleh cakap kesan kepada pasaran. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Imran Yassin Mat Yusof merupakan Ketua MIDF Research, dan semuanya akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Baik, saya akan teruskan dengan laporan berita seterusnya di mana program Guru Global perlu diberi perhatian bagi memastikan isu lambakan siswazah perguruan dapat diselesaikan. Setiausaha Kluster Pendidikan dan Pembangunan Modal Insan Majlis Profesor Negara Dr. Anwar Ahmad berkata, sudah tiba masanya Malaysia membuka ruang kepada guru tempatan untuk berkhidmat di negara luar. Ada juga pelajar-pelajar yang lebih terbuka, yang tidak terikat dengan KPM, tetapi mereka mempunyai peluang yang lebih cerah untuk bekerja di peringkat antarabangsa. Kita panggil guru global. Guru global ni maksudnya mereka mempunyai keupayaan untuk bekerja di tempat di luar negara. Mereka akan dapat latihan di fakulti-fakulti kita untuk membuat persiapan menjadi guru-guru global. Dan ini adalah peluang-peluang yang kita lihat daripada isu lambakan yang disebut sebagai lambakan guru ini. Mengapa tidak kita melihat sebagai satu peluang di mana kita boleh memperbanyakkan lagi guru-guru kita untuk berkhidmat di luar negara. KPT misalnya, ruang-ruang perbincangan dengan sektor-sektor pendidikan di negara asing, bagaimana guru-guru kita boleh memberikan perkhidmatan kepada negara-negara tersebut, khususnya di negara membangun, negara dunia ketiga dan sebagainya. Seperti juga bidang perubatan ni, kita hantar doktor-doktor kita untuk berkhidmat di negara-negara luar. Saya rasa sudah sampai masanya kita melihat bahawa program guru global ini dipertingkatkan, diramaikan, dan kementerian kerajaan membuka seluasnya peluang bagaimana untuk guru-guru kita berkhidmat di peringkat antarabangsa. Orang ramai akan diberi peluang membuat permohonan peruntukan bagi projek-projek pembangunan dan infrastruktur kecil awam secara terus kepada Kementerian Ekonomi dalam tempoh 2 ke 3 minggu lagi. Menterinya Rafizi Ramli berkata sistem permohonan itu kini dalam persediaan akhir dan kementeriannya akan menerangkan secara lanjut mengenai bentuk permohonan projek yang dibenarkan serta syarat yang berkaitan apabila diperkenalkan nanti. Menurutnya, apabila dilancarkan nanti, rakyat tidak lagi perlu melalui proses permohonan yang berlapis yang biasanya mengambil masa panjang untuk diluluskan. Selepas ini, peruntukan besar untuk projek-projek rakyat seperti itu boleh dimohon terus kepada Kementerian Ekonomi oleh sesiapa sahaja dalam Malaysia ini, termasuklah Menteri Besar Selangor. Jadi tak payah melalui lapisan-lapisan semua ni dah. Pejabat daerah pun boleh terus minta dengan kami. Jabatan negeri pun boleh minta terus. Rakyat biasa pun kalau rasa depan rumah saya jalan itu perlu diturap, dia boleh mohon terus. Jadi dia kira win-win untuk semua. Kita sebagai rakyat, kita tahu bahawa I have a stake dalam taxpayers money. I can ask, dapat ke tidak tu nanti kami kena melalui proses lah. Beliau berkata demikian ketika sesi libat urus kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 oleh Kementerian Ekonomi bersama-sama Kerajaan Selangor. Tambahnya, langkah itu merupakan situasi menang-menang dan seterusnya memudahkan wakil rakyat kerana permohonan boleh dilakukan terus kepada Kementerian Ekonomi. Malaysia diumumkan sebagai destinasi mesra Muslim terbaik Pertubuhan Kerjasama Islam OIC dan destinasi mesra wanita Muslim terbaik oleh Crescent Rating dan Mastercard pada Halal in Travel Awards yang diadakan di Singapura. Malaysia turut mendahului senarai dalam carta destinasi mesra Muslim terbaik dalam laporan Indeks Pelancongan Muslim Global GMTI 2023. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing berkata, pencapaian tersebut mengukuhkan lagi kedudukan dan penjenamaan Malaysia sebagai peneraju segmen pelancongan Islam serta pelancongan dan hospitaliti mesra Muslim di peringkat serantau dan antarabangsa.
Katanya pelancong Muslim merupakan pasaran yang semakin berkembang dalam industri pelancongan dengan populasi umat Islam dianggarkan mencecah 2 bilion di seluruh dunia. Kadar pemulihan pelancongan Islam di peringkat global juga memberangsangkan apabila mencatatkan 110 juta ketibaan pelancong Muslim pada tahun lepas. Malaysia turut mencatatkan prestasi membanggakan apabila berjaya menarik seramai 2.12 juta pelancong Muslim ke negara ini pada tahun lalu dengan jumlah perbelanjaan pelancong Muslim sebanyak 5.37 bilion ringgit. Mengulas lanjut, Tiong berkata usahawan dan penggiat industri tempatan digalakkan mengembangkan tawaran khidmat mesra Muslim sebagai satu nilai tambah dalam menyebarluaskan industri pelancongan Islam dalam negara. Jangan ke mana-mana, kita akan berhenti rehat seketika. Teruskan bersama kami dan rakan tugas Terminal Kauji yang akan membawakan perkembangan terkini dalam Niaga Spotlight dalam segmen seterusnya. Bagi membolehkan masyarakat memberikan pandangan berhubung cara tadbir urus negara yang baik. Yang lebih penting ialah bersemangat untuk membangunkan negara kita. Adalah untuk meningkatkan kualiti guru dari segi kelayakan akademik dan perkhidmatan pendidikan negara. Ia juga tidak lari daripada hasrat kami di peringkat KPM. Akan diputuskan dalam masa terdekat. Laksanakan secara bersasar berdasarkan jumlah penggunaan elektrik mengikut kediaman. Ikuti perkembangan terkini. Buletin Awani 12.30 hari. Semakin panas. Saya bukan gila macam Roy Azman tu, dia gila. Semakin kelakar. Pergi ke kedai Aceh, membeli gas. Oh my gosh. Rugi kalau tak tengok. No. Sini janda saja dalam baga. Itulah ada. Baling batu. Benjol di dahi. Tahu takut. Hihihi. Apa kau ni? Apa masalah? Sabar. Sakit pula kita awak. 5 bintang. Mega spontan di Astro Warna dan Astro Go. Dari timur. Keep well and orange. Ke barat. Who are you? Please let the dreams be real. Daripada fantasi. Peter Pan? Were you expecting someone else? You're ready for an adventure. How many women have to die before it's a story? What do you think you're going to find out there? Ke reality. You're not getting away this time. Go home. Ada pelbagai kisah untuk dirungkaikan di sini. Astro Baharu. WhatsApp kami sekarang. Saksikan bintang-bintang terulung sepak takraw mengejar kejuaraan. Ini milik kita. Sepak Takraw League Premier secara langsung di Astro Arena dan aplikasi Astro Go. Hello and welcome to the Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs. Market watch, industries, analysis and insights, we've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, today we begin with future affairs and looking at data leaks and the digital finance industry. Wide adoption of digital finance could increase the GDP of emerging economies like Malaysia by 6% by 2025. However, digital banks, despite being seen as the next great frontier that will unlock new innovations for the fintech sector, this happens to be an issue because the future of digital banking depends vastly on data protection and security, which is a daily concern due to repeated data leaks in Malaysia. Now, most recently, NordVPN detected more than 22,000 stolen Malaysian payment cards among 6 million stolen cards on the dark web. Their analysis shows cards being sold for an average of $8, around 36 ringgit each. Now, since card data includes personal information like addresses, phone numbers, this theft likely occurred via more sophisticated methods such as phishing and malware. Joining me in the studios now to discuss Malaysia's data leaks and the digital finance industry is Gilbert Chu, Chief Operating Officer with LGMS Berhad. Gilbert, thanks so much for making time to join us in the studios. How are you today? Thank you very much. Good morning. Good morning to Malaysia. All right, good. Wonderful. So let's get started off by me asking you, now choosing trustworthy financial apps is actually one of the best ways to secure online banking. How can Malaysian mobile banking apps, for example, overcome some of the historic issues that we've seen of
data breaches with perhaps improved security policies from your perspective? Right. I think the keyword is the history, the past. It's very important that we learn from the history, that we learn from the past. So what usually happens here is that in the industry, there are always two ways to do things, right? Sure. So if we got attacked by an incident, we can choose to sweep under the carpet, quickly go back to the operation, go back to the business. But by learning from the history, by learning the how does it happen? If bad, who did it? And what can be done from there? By knowing the root cause analysis, knowing what exactly happened that triggered the particular incident, which is what we're saying here, knowing the past, learning from the past. So by knowing all these root causes, knowing the reasons why it happened, it can come with a series of effective security action plans. So basically the SOP in case anything happens, right? SOP in case anything happens, or policies to prevent certain things to happen, bring down the risk. Right. And what's lacking in your perspective each time LGMS observes a new data leak within the Malaysian ecosystem? Specifically when it comes to mobile banking, banking application point of view example. So when there are incidents happen, and if we're able to nail down what are the root causes, when we come up with a series of action plans, that's where we can improve from it. Example, banking application, right? Let's say authentication. Did we have a very weak authentication whenever the user's trying to log in? Did I enable or did I implement my two-factor multi-factor authentication? Or the trend now is we talk about biometric authentication. So that's when the moment of where your user trying to log in. What if after the login, being the user experience, do we have an effective fraud detection system? So if the bank have an effective fraud detection system, they were able to detect what is the user behavior, is it normal by these particular users, and trigger the necessary in order to process and interact with the users. And the post, what about the data is still got compromised, got stolen? Exactly. You do need to analyze that as well, right? Yes, definitely, definitely. So moving on from there, Gilbert, let's discuss other threats, including unencrypted data, malware, unsecured third-party services, in particular public cloud, which does happen to be a big issue considering how people are not too careful about where exactly they access their online banking from. Yeah. I think this will back to how detailed or how comprehensive if the bank opts for a cloud solution or cloud platform. At the end of the day is who are the cloud provider that you work with and the onboarding process. So the onboarding process is that yes, you can choose your preferred cloud provider, but who will be the one that help you to implement the cloud solution or cloud services? Not to mention that will you be engaging an independent party to help you along the way to do a check and balance, and not to mention about any regulation governance to be adhered as well. So all of this sounds to me actually like cost, and the investment, of course, required for building cloud-native security models that assure data security is meanwhile significant. Yep. So considering the fact that definitely there will be hesitation within the ecosystem, tell us about what are the risks of not investing in cloud-native platforms? Well, I think there are two ways to look at it when we come about costing. We're back to old school day. There is a lot to be more manual. The technology is a little bit behind. That will actually increase the manual cost, including people, including complicated processes to get one things done, which that's not the market going to. Catching up the pace with how the users want to interact with the application to get things done may or may not the old school way were not able to support that kind of pace anymore. So having an open mindset to explore what cloud can offer, what kind of security degrees or security assurance that cloud can offer, that will actually give you a long-term benefits, including cost as well. Just out of curiosity, Gilbert, has there been an uptake for investments in these kind of cloud-native security models, especially compared to pre-pandemic, during the pandemic, and now, of course, in a different landscape? Endemic, so-called. But at the same time, that also tracked with Malaysians' increased and extrapolated use of online financial services. So have platforms responded and seen like, all right,
we've got this many percentage more customers, let's keep them safe. Let's invest a little bit of what we've made. Are you seeing that kind of a response? There is a significant change of landscape on how user interacts, including corporate as well. You know, we used to stay in the office. It's more effective to work in the office. Sure. But now working from home, people spending online, not to mention on all these doing all these sensitive transactions on the application. So yes, the market is there, the trend is there. No matter what business that we are doing, it changed to go to online, which actually that triggers a lot of interest. The business go to online. When business go to online, security come the first, whereby is the information safe if I deal everything online? Yes, or it should, right? Let's move on, Gilbert, into some of the more sophisticated and transformative cybersecurity functions. What role does quantitative risk analytics actually play in decision making? And what would a Malaysian digital bank investing in this method actually learn? Right. In my opinion, I have been observing a lot of, especially banks that have invested a lot in this area of risk analytics, whereby they work very close with reliable risk analytic experts to come into a very detailed risk identification. By knowing the risk identification, that will actually drive to their cybersecurity roadmaps that is catered to the needs of the users. So yeah, I think the cost is there. The work is there. Of course, there's always room of improvement. We talk about IT, we talk about security. Things evolve every day. Yeah. Exactly, and things can change within a minute as well. Yes, yeah. And on another side of the spectrum, how can cybersecurity organizations lagging behind? What is your recommendation and advice for them to basically scale up and adapt to support such quantitative risk analytics, considering that, of course, there's a financial factor? Are there any other barriers to access, Gilbert? Well, I think when coming in from cybersecurity practitioner like us, definitely first thing first is to know what you want to do, what you need to do by carrying out your role, right? Example, like if you are a network security specialist, what should you be doing and investing when it comes to network security? Same thing when go to like mobile banking application developer, what should you be practicing? So I think investing to the people, to the professional, when it comes to cybersecurity, no matter which IT area that you are in, investing in the people, upskill their skill set, knowledge, in the know-how, that is, make the cybersecurity like it's just another day. It become a routine. That will be definitely a long-term investment on the part. And would you say there are still players out there in the market who are not actually prioritizing cybersecurity, despite the fact that it is often highlighted through our data leaks? I wouldn't rule out these possibilities. Yes, we have seen some companies or some individuals, you know, when there are incidents happens, operation come first, or even before they launch the business, security come later. Let's go for the business first. So it's very much a mixture at the moment. Probably the awareness, the maturity of cybersecurity is not there yet, probably in this part of the world. But Malaysia is catching up because of the trend, of the needs of the market. So consumer demand comes first, yes, right? Yes, correct, yeah. Absolutely. All right. One last area I'd like to touch on, Gilbert. What are the essentials of a consortium sort of approach to form a digital bank with a successful proposition for, of course, customer loyalty and trust via definitely ensuring data protection? Right. I think this is critical, important when the management or the stakeholders coming in from different background, different expertise with different experience, they come in together and have a very clear vision and strategy. So with this, right, it will involve a very good cybersecurity roadmap or cybersecurity or information data protection governance. So and when you're talking about a cybersecurity roadmap, Gilbert, does that mean each individual, perhaps digital bank, needs to have its own unique one, or is it more of waiting for regulatory parameters from the general national authority? Definitely, it would be best if you can have your own cybersecurity roadmap, because this roadmap is not only a complement to what the regulatory want, but it is also aligned with the international markets, what is happening in another part of the world. In security, there's a lot of frameworks, there's a lot of trend that's happening. We used to talk about IT, now we talk about OT, we talk about testing the microphones, we testing the cameras. So all this has become a trend. So looking back to the business, what is important to you?
know where is your risk appetite when it comes to cybersecurity, build your own cybersecurity roadmap without forgetting the local regulatory that you need to adhere to. All right. Thank you so very much, Gilbert. That was a fantastic nutshell looking at data leaks as well as online financial security. Thank you very much. Right. It's time now to take a quick break. Don't go anywhere, though. We'll be right back here on Astro AWANI with me, Tamina Kausji, on Niaga Spotlight. SME oleh Astro AWANI kembali lagi dan kali ini kami akan bertemu anda di lapangan khas untuk usahawan dan peniaga-peniaga kecil dan sederhana. Kami akan jelajah ke 5 lokasi pilihan di seluruh negara, berbagai kandungan informatif dan menarik yang akan kami bawakan sepanjang tahun. Pastikan anda mendapat segala info dan update yang latest di sini. Stres juga kan? Bila nak stream tengok movie atau bola kat rumah, internet tak kencang, lagging sana sini. Sebab itulah setiap rumah perlukan router Wi-Fi 6 Astro Fiber. Walaupun lebih 10 peranti bawah satu bumbung, router Wi-Fi 6 Astro Fiber ni sangat powerful. Router Wi-Fi 6 ni 3 kali lebih kencang daripada Wi-Fi 5. Tadi kita cakap pasal bola kan? Gol! Liga Malaysia sekarang dah ada dekat Astro. Ada satu bandel jimat. 50 Mbps fiber dengan Astro dan Liga Malaysia hanya RM149.99 saja sebulan. Tawaran ni terhad tau. Dapatkan sekarang sebelum direbut orang. WhatsApp nombor ni sekarang. Welcome back to Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. Now, for this week's analysis, we will be examining basically Malaysia's labour market shortages as well as some actionable solutions. So, let's take a deeper look. Now, basically, labour force gaps in Malaysia. The Malaysian economy has been heavily reliant on migrant workers who made up an estimated 20% of workforce in 2019. Malaysia also lacks at least 1.2 million workers across manufacturing, plantation and construction sectors, a shortage worsening daily as demand grows with an easing of the pandemic according to industry and government data. Now, meanwhile, in 2022, Malaysia approved only 676,000 applications out of 1.6 million received. Looking at industry shortages, of course, right behind me, manufacturers say they are short of 600,000 workers, construction needs 550,000 or so, palm oil industry reports a shortage of 120,000 workers, chip makers lack 15,000 workers, cannot meet demand despite a global chip shortage, medical glove makers say they require 12,000 workers odd. Now, looking a little bit deeper, palm oil, on December 20th last year, it was reported that acute labour shortages impacting domestic palm oil sector would not be fully resolved this year, despite industry players and government agencies shifting attention to other countries for labour resources. Manufacturing, meanwhile, FFM Malaysian Institute of Economic Research, the MIER, Business Conditions Survey found that manufacturing activities have improved in the first half of 2022, but labour shortage issues have held manufacturers back from taking advantage of strong global demand. So basically, over the last 8 months, roughly first half of 2022, a shortage of workers caused the entire industry to lose about 50 billion ringgit, which is just a rough estimated figure. Meanwhile, though, very interestingly, there is no actual labour shortage in Malaysia. Total underemployment is about 2.4 million, made up of skill-related and time-related underemployment. Added to that, that's about more than 642,000 unemployed, which makes it 3 million Malaysians available for work. Now, basically, what actually means is there is a lack of people willing to work in poor conditions for poverty-level salaries. So, very interestingly, let's now take a look at the refugee community in Malaysia. Why? Because they take up a lot of informal employment, particularly in the
aforementioned industries with critical labour shortages. Now, as of November 2022, Malaysia hosted 122k odd refugees and asylum seekers, 106k odd of whom were Rohingya. Now, Rohingyas, of course, notwithstanding barriers to legal employment for them and other refugees, UNHCR study found that 60% of refugee adults in Malaysia were employed via the large informal employment sector, constituting 23% of total employment in 2021, providing livelihood options for refugees. However, this kind of informal employment makes refugees susceptible to high risks of exploitation, including verbal, physical abuse by employers, partial or non-payment of wages, and also a lack of protection in high-risk working environments. According to a new research report, understanding the current and potential contribution of Rohingya refugees to the Malaysian economy in Malaysia, published in March 2023 by Asia Displacement Solutions Platform, or ADSP, the most common economic sectors respondents were working in were services, 47%, construction, 23%, and self-employment, 10%. Before coming to Malaysia, most who were working had actually engaged in agriculture and fishing, were self-employed or in services. Now, common jobs reported of Rohingya refugees working informally in Malaysia is in the service sector, including grass cutting, cleaning, car washing. This is followed by the construction sector, in which about 1/4 of respondents, 23%, engaged in after coming to Malaysia, compared to only 3% before coming to Malaysia. Additionally, very interestingly, IDEA's research on the refugee economy, published in a report called The Economic Impact of Granting Refugees in Malaysia, published in 2019, estimates that if refugees were given the legal right to work, they would contribute over 3 billion ringgit to GDP by 2024 through higher spending. The wider economic impact of this policy reform, including indirect effects, could be substantially more. Now, in addition to boosting GDP, allowing refugees to work would lead to an increase in tax revenues, with the total contribution estimated at 50 million ringgit each year by 2024. Research also concluded that employment and wages of Malaysians would benefit, with refugees helping to create over 4,000 jobs for Malaysians if given the right to work. So that's an overview of the big picture. I spoke with Dr. Melati Nungsari, Associate Professor of Economics and Research Affiliate Asia School of Business, International Faculty Fellow at MIT, about resolving Malaysia's perennial labour market shortages and whether granting refugees the right to work could form part of that solution. Let's watch that. And with that also, we will see you next Friday with more business analysis and insights. This has been Niaga Spotlight with me, Tamina Cowstry. Here's to a productive week ahead. Let's watch the interview with Dr. Melati. Dr. Melati, thanks so much for making time for us on Niaga Spotlight. So let's get into the first question I have for you. Basically, what insights can you share with us when it comes to the current and potential contribution of Rohingya refugees, and especially for bridging Malaysia's labour market shortages? Do you think it's actually feasible when it comes to the refugee economy, preventing further losses to the Malaysian economy? Yeah, so when we're thinking about this, there are sort of two facts I think we sort of need to keep in mind. The first is, this group, so refugees, are incredibly precarious in many sort of parts of life, especially employment, but they're only 180,000, right? So out of the Malaysian workforce, we have about 15.71, so that's only about, 1.2%. So the reality actually is that adding refugees into the Malaysian workforce will not actually completely solve the problem or make the problem worse, I would say, which is what people tried to argue a lot, which is that, when you legalize Rohingya refugees, that means that Malaysians will be worse off. I say that's not the case. And so for me, I think if it's sort of economically possibly neutral, but possibly also positive, then we should definitely do it because it's the right thing to do. So I think there's sort of an economic kind of ethical explanation as well with regards to that. But the second part that I wanted to speak about, and that I hope viewers out there know, of course, is that even though they only take up 1.2%, they sort of occupy and serve in a niche of jobs that Malaysians don't want, right? So
for example, FMB, if you think about our food supply, refugees are, responsible for growing it, for selling it, for serving it. And so they're sort of very, very important in, key kind of sectors. And so I think, things like construction, right? Refugees, I always tell people, if you look at any construction site, chances are a refugee contributed to making that building, to doing the wiring, to doing all that stuff. And so currently they're working at all of these jobs, contributing to us Malaysians in very precarious conditions, right? And so I think the argument to legalize them really should be thinking about protecting workers, because they're already working in our economy. It's just they're kind of invisible right now. Yeah, exactly. And I think you made some great points over there, particularly about the fact that even though these informal workers who do in some cases happen to be refugees, they may be making too little to perhaps pay taxes, but they're still contributing in various ways to the Malaysian economy. Now, digging a little deeper, Melati, I wanted to ask you about why we're still facing these labor market shortages, or owing a little bit to what you were saying about the nature of the jobs which informal labor that takes on. There's actually no labor shortage in Malaysia, right? Total underemployment is about 2.4 mil, made up of skilled related and time-related unemployment. Added to that, there's about 642,000 unemployed, which means there's about 3 million Malaysians available for work. So what is it about the working conditions currently of these more tough industries that actually needs to be improved overall, regardless of who will be working in them? And hopefully it may actually attract Malaysians to also work in these sectors. Yeah, no, that's actually a fantastic question. So I think when we talk about jobs, we sort of have to think about them as being very multidimensional. What I mean by that is sort of job comes with pay, right? Which is, of course, kind of the main focus we think about. But I think one aspect of it is also kind of amenities and working conditions at work. So, for example, just to argue, like an academic, a university lecturer like myself, does not make as much as somebody who works in finance or investment banking, but our working conditions are pretty good. Like, I'm in air conditioning and I enjoy working at flexible hours and stuff like that. And so when we're thinking about, labor shortages in particular, I think this is a really good time, and I've sort of been pushing this for a while, for us to think about both the pay, but also kind of the condition of the job. So I would argue, actually, there are very few jobs that are kind of like bad in nature. So think about construction jobs. Construction jobs are very sort of physically difficult, but I would argue that the nature of how employers actually provide for conditions at the job make it actually much worse, right? So we have, for example, right now we have refugee workers working with no guaranteed pay, with no work harnesses, with no sort of safety equipment at work. And all of these sort of bad things that come out of informality, these are things that make the job worse. So I think, one thing that we should sort of push for is kind of making jobs overall better, making them attractive for Malaysians to take on, not only from the pay, of course also the pay, but also the nature of how the job is. Mm.